Akhirnya Riza telah pun mengundi calon yang telah pun Riza pilih demi negara yang tercinta. Baiklah semua. Ayah, ini orang Malaysia ni. Hmm. Ini juga aku eh? Ini it's just a sign that you vote. Korea na, yogi stamp 찍어 준 거예요. Stamp? Stamp here on your hands. Hai semua, hari ini Riza dan Mariam akan pergi mana, Sam? Voting. Mengundi. Kita ada tiga parti. Yeah? Pilih kaki tangan. We have to vote the right politician to rule our country. So, hari ini Riza dan Mariam akan pergi mengundi dekat sekolah Seri Atas Mas Bawah ni, dekat aja. Hari ini hari pertama Riza mengundi tahu sebab Riza sebelumnya duduk kat Korea, belajar kerja di sana. Dan Mariam pun kali pertama dia mengundi. This is your first time, right? Boleh. Mengundi. Boleh. Macam mana? Sebab you, suami orang Malaysia, boleh mengundi. Ah, 진짜? 사람이 오랑 사람이 오랑 말레이시아면 할 수 있어? 몇천만 원 따오? 시아바박이 따오? 시아바박이 따오? 프랜드민트리, our Prime Minister just announced 시아바 yang berkahwin dengan lelaki ataupun perempuan, wanita, warga negara Malaysia, they have the right to voting. Just announced? Yeah, you don't watch the news, that's why I told you every time. 몇천만 원 사야 파함! 꿈만 받아서 말래, 자꾸 받아서 말래, 몇천만 원 사야 파함. Time you cakap bergaduh dengan abang, maki abang, pompa-pompang abang, semua bahasa Melayu semua faham. Itu bad word, saya faham. Tapi dalam news dah ada bad word. So sekarang saya dah hadir lah orang nak undi. Tahu siapa nak undi? Tak tahu, warna saja. Warna saja? Do you know the person? Warna saja. Warna? Merah. Merah, putih. Putih siapa? Putih? Biru. Masa tak tamat kuning? Kuning tak ada. Merah putih, biru kuning. Ania saya tahu. Merah putih, hijau. Hijau tahu sampai. Hah? Hijau ada kat Kelantan. Tempat kita tak ada. So kita akan mengundi. Sini, bawa pasport pun ada lah. Ah, ibu pasport je. Pasport je? Ah, mama IC je. Jom kita mengundi kita. Tengok siapa pilihan Rizal dan Mariam. Saya pagi olahraga bagus support anak-anak support dan saya kumpul kalau ada berjanji manifesto. Berjanji. Semua ada manifesto saya. They can promise berjanji. Everything. So berjanji ane anak-anak support ini. Sayang politician semua buat berjanji. They can make the promise the manifesto before the elections and after that when they chosen to be a politician. They just need it. It's just the truth, right? Jomlah. Ini tanda kita sayangkan Malaysia. Special kan? Inilah mana betul kita nak keluar mengundi. We should have one party flag. Tak ada party jamaah. Ada. Parti durian kimchi. Selamat mengundi rakyat Malaysia. Selamat mengundi Malaysia. Kita boleh lihat polis berjaga-jaga, pengundi-pengundi masuk dan menghalang lalu lintas supaya tidak ada berlaku kesesakan. Ini pasport saya. Chan, duduk. Ni tak payah undi ya? Tak payah undi. Saya masuklah. Saya masuk ke dalam lah. Akhirnya Riza telah pun mengundi calon yang telah pun Riza pilih demi negara yang tercinta. Baiklah semua. Ayah, ini orang Malaysia ni. Ini sukarlah tu eh? Ini it's just a sign that you vote. Korea na, yogi stamp 찍어 준 거예요. Stamp? Stamp here on your hands. Tengok. 아니, 괜찮아. 그거 없어. 아, 진짜 무서웠어. 아, 잠깐만. 얼마나 피. 피나나 봐. 예수야, 미나코 야 알라. 이거 미친. 이거 돼. Bengkak je saya, bengkak je, bengkak tak ada apa-apa. Tengok. I show you. Tak berdarah. Ha. Okay. Oh, isang tu. Pa, jatuh tangga lah. Jatuh? Oh. Betul, jatuh. Jatuh kat mana? Ke belakang tangga. Oh, ya. Kita tak mahu saya. Bawa saya ke sini. Oh, jangan nak voting tu. Tak nak. Kau nak buat apa-apa.
Ah, salah abang, abang. Kita pergi. Kita pergi hospital. Kita pergi check, okey? Mengar saya pergi hospital. Sian saya. Kita sambung di hospital nanti. Sama pengundi semua rakyat Malaysia. Dia tu hata tadi masa tengah turun, selipar dia tergelincir, kepala kena tangga. Bengkak. Tak berdarah pun bengkak. Bolehlah, cari lagi bodoh. Medik dah keras kan? Tak apa, tak apa. Di hospital je kita check. Okay, terima kasih. Tuliskan je. Aduh. Macam mana boleh jatuh mengundi? First time. Pernah terima kes orang pergi mengundi jatuh tangga. Tak pernah kan? Ni first time kan? Dia jatuh tangga tadi masa nak pergi mengundi kat sekolah. Kepala dia terhantuk kat tangga. Siap. Dah sebab tak ada apa-apa. Ada risau tu. Are you okay? Or a bit better? Why you... rolling eye on me. Stop my mistake, sayang. We go buy new slipper or shoes, okay? Ni ha, ubat Maria. Pergi mengundi, dia pergi hospital. Sayang, orang pergi mengundi, you pergi hospital. Nah, 2 times a day, after meal, for 5 days. Dizzy and muscle killer, muscle pain killer. Jom, makan dulu. We have coffee bin here. You wanna go pay? Or you wanna go anywhere else? Kau belikan kajah. Tengok slipper dia pakai. Macam mana tak jatuh? Pakai macam tu, sayang. Tengok. Dah lah kecil. Ya, ada di sini pula.